أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة رمضان والذي سن علينا القيام في لياليه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وعلى من سار على نهجه إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها الإخوة المؤمنون إنني قبل أن أطيل الخطبة في هذا اليوم المبارك ومن على هذا المنبر المبارك أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون وذلك امتثالا لأمر الله سبحانه وتعالى في محكم آياته حيث قال عز وجل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم. Saudara-saudaraku sidang jemaah yang dirahmati lagi dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Terlebih dahulu sebelum saya meneruskan ucapan khutbah Jumat pada hari ini, daripada atas mimbar masjid kita yang barakah ini, saya berpesan dan berwasiat kepada diri saya sendiri, juga kepada seluruh sidang Jumat sekalian, daripada segenap lapisan masyarakat, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa. Iaitulah dengan cara sama-sama kita menjunjung dan melaksanakan segala perintah Allah. Di samping itu, marilah wahai saudara-saudaraku sekalian, sama-sama kita berazam dengan sesungguh-sungguh keazaman hati kita untuk tidak melakukan segala larangan-larangan dan tegahan-tegahan Allah, kerana sesungguhnya berbahagialah orang-orang yang bertakwa. Hari ini kita sudah berada pada hari yang ke-10 daripada bulan Ramadan Al-Mubarak 1434 Hijrah. Mari sama-sama kita melahirkan rasa syukur hadirat Allah Subhanahu wa taala yang menganugerahkan nikmat sihat tubuh badan kepada kita, sehingga dengan nikmat itu kita telah dapat menyempurnakan ibadah puasa kita 10 hari yang pertama. Alhamdulillah. Allah Subhanahu wa taala memfardukan ke atas kita semua agar berpuasa, berasaskan kepada firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Shadaqallahul azim. Ayat yang saya bacakan tadi ialah ayat yang ke-183 daripada surah Al-Baqarah, yang tertera maknanya di luar sana. Ahlan wa sahlan ya Ramadan. Selamat datang wahai Ramadan. Yang di bawahnya dimuatkan maksud ayat tersebut. Allah berfirman yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman sekalian,
kita termasuk dalam seruan tersebut. Kutiba alaikumus siyam, difardukan ke atas kamu semua supaya berpuasa. Sebab itu bulan ini, bulan Ramadan juga disebut sebagai syahrus siyam, bulan puasa. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, sebagaimana puasa itu juga difardukan, diwajibkan ke atas umat-umat yang terdahulu daripada kamu. Hikmahnya, la'allakum tattaqun, moga-moga kamu semua menjadi orang-orang yang bertakwa. Hikmah kefarduan puasa sebagaimana yang dijelaskan oleh Allah secara sharih, secara terang-terangan di dalam ayat itu, agar kita menjadi orang-orang yang bertakwa. Justru itu, di kesempatan yang barakah ini, saya ingin mengajak sidang Jumat sekalian untuk sama-sama kita memuhasabah diri. 10 hari Ramadan telah berlalu. Apakah kita merasakan peningkatan takwa ada pada diri kita? Ataukah masih lagi di tahap ataupun di tahap yang lalu? Justru itu marilah wahai sidang Jumat sekalian, bapak-bapak dan abang-abangku, saudara-saudara dan adik-adikku, remaja-remaja Islam sekalian, kita berusaha dan terus berusaha, berdoa dan terus berdoa untuk kita mencapai tahap ketakwaan yang sebenar-benarnya, insya-Allah. Justru itu pada hari yang barakah ini ingin saya memaparkan persoalan yang ditujukan kepada Sayyidina Ali karramallahu wajhah tentang takwa. Ya Ali, mat-taqwa. Wahai Ali, apakah yang dimaksudkan dengan takwa? Apakah ciri-ciri orang bertakwa? Apakah sifat-sifat orang bertakwa? Apakah yang perlu ada pada orang yang nak jadi orang yang bertakwa? Lantas Sayyidina Ali karramallahu wajhah menjawab persoalan tersebut. At-taqwa hiya. Takwa itu ialah, kita mesti ada 4 perkara wahai sidang Jumat sekalian. Maka ingatlah dengan sebaik-baiknya 4 perkara yang disebut oleh Sayyidina Ali karramallahu wajhah ini, untuk sama-sama kita berusaha menjadikan diri kita sebagai seorang mukmin yang bertakwa kepada Allah. Syarat ketakwaan yang pertama kata Sayyidina Ali karramallahu wajhah ialah al-khawfu minal jalil. Yang kedua, wal 'amalu bit tanzil. Yang ketiga, wal ridha bil qalil. Yang keempat, wal isti'dadu li yaumil rahim. Apakah maksudnya? Syarat pertama untuk menjadi orang bertakwa wahai saudara-saudaraku ialah al-khawfu minal jalil. Mempunyai perasaan khauf, gentar, takut ataupun gerun terhadap Allah yang bersifat al-jalil, yang bersifat maha agung. Takut untuk meninggalkan puasa, takut untuk meninggalkan sembahyang fardu, takut untuk menjadi anak-anak yang durhaka terhadap ayah dan ibu mereka, takut untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Justru karena apa? Justru karena kita mempunyai perasaan gerun dan takut terhadap ancaman seksa daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Manakala yang kedua, untuk memperlengkapkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala ialah wal 'amalu bit tanzil, beramal dengan at-tanzil. Ma ma'na at-tanzil huna? Apakah yang dimaksudkan dengan at-tanzil di sini? Makna at-tanzil huna huwa al-Quran. Maksud beramal dengan at-tanzil di sini ialah beramal dengan Al-Qur'anul Karim. Ayo wahai saudara-saudaraku sekalian, sama-sama kita muhasabah diri kita. Hari ini kita sudah masuk hari yang ke-10 daripada bulan Ramadan. Untuk beramal dengan Al-Quran, kita mesti memahami Al-Quran. Kita mesti mempelajari Al-Quran. Kita mesti mendekatkan diri dengan Al-Quran. Kita
kita mesti membaca Al-Quran. Persoalannya 10 Ramadan pada hari ini, berapa ayat daripada ayat-ayat Al-Quran yang telah aku baca? Muhasabah diri kita. Berapa muka surat daripada muka surat Al-Quran yang telah Anda baca? Berapakah lembaran-lembaran ayat-ayat suci Al-Quran yang telah ditatapi, yang telah direnungi dan telah dipelajari? Kalau hari ini 10 Ramadan Al-Quran pun belum kita sentuh dan pegang lagi, bagaimana kita akan mencapai tahap ketakwaan yang sebenarnya, wahai saudara-saudaraku sekalian? Bulan Ramadan juga digelar sebagai Syahrul Quran, sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran surah Al-Baqarah juga. Allah taala menyatakan Syahrul Ramadan, bulan Ramadan, unzila fihi al-Quran, diturunkan di dalamnya Al-Quran. Oleh karena bulan ini diturunkan Al-Quran, kita melihat di mana-mana sahaja segenap lapisan masyarakat, sama ada kanak-kanaknya, remaja-remajanya, pemuda-pemudanya, orang-orang dewasanya, orang-orang tua-tuanya, warga umatnya, laki-lakinya, perempuannya, di masjid-masjid, di surau-surau, di rumah-rumah, di sekolah-sekolah, di pejabat-pejabat. Fenomena kita melihat bahwa ramai umat Islam yang membaca Al-Quran. Alhamdulillah. Kalau ramai orang lain membaca Al-Quran, tanya diri kita, kenapa aku belum lagi memulai pembacaan Al-Quran? Sanggupkah kita membiarkan Ramadan 1434 Hijrah ini berlalu tanpa satu juzuk pun daripada Al-Quran yang kita baca? Sidang muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, yang ketiga, untuk menjadi orang yang bertakwa, waridha bil qalil, redha dengan pendapatan yang sedikit. Walaupun kita bekerja membanting tulang 4 kerak kita, pagi, petang, siang dan malam untuk mencapai rezeki yang banyak, pendapatan yang lumayan, seandainya Allah Subhanahu wa taala menentukan, dan Ia yang Maha menentu, pendapatan kita tak sebanyak seperti mana orang lain yang memperolehnya. Ridha, ar-ridha bil qalil, ridha dengan nikmat pendapatan yang sedikit. Yang seterusnya, yang terakhir, bagi memenuhi kesempatan masa yang ada pada hari ini, juga untuk meraihkan saudara-saudara, adik-adik dan abang-abang yang akan menyambung kembali tugas yang tidak juga merupakan perkara yang wajib ditunaikan, yang merupakan amanah yang perlu disempurnakan. Kerja adalah amanah. Bagi meraihkan saudara-saudara yang bekerja pada hari ini, saya tidak bercadang untuk memanjangkan khutbah pada hari ini. Begitu pada sama-sama kita melihat kepada perkara keempat, syarat untuk menjadi seorang insan yang bertakwa. La'allakum tattaqun, moga-moga kamu menjadi orang bertakwa. Yang keempat ialah seperti mana yang dikatakan oleh Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, wal isti'dadu li yaumir rahim. Saya ulang kembali, wal isti'dadu li yaumir rahim, membuat persiapan-persiapan, mengumpulkan bekalan-bekalan untuk apa? Liyaumir rahim, untuk hari keberangkatan, untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Membuat persiapan untuk hari di mana jasad-jasad Anda akan diletakkan di dalam keranda, akan diusung oleh anak-anak, cucu, rakan-rakan dan teman-teman untuk dibawa dan disemayamkan ke dalam alam kubur. Wal isti'dadu liyaumir rahil, membuat persiapan, mengumpulkan bekalan-bekalan amal ibadat untuk hari keberangkatan, meninggalkan alam dunia yang bersifat sementara, meninggalkan rumah-rumah besar dan banglo-banglo serta villa-villa mewah, meninggalkan pangkat-pangkat dan kedudukan yang tinggi, meninggalkan istri-istri tercinta, meninggalkan anak-anak cucu tersayang, meninggalkan kebun-kebun, ladang-ladang dan sawah-sawah, meninggalkan industri-industri dan proyek-proyek besar. Untuk kemana? Untuk hari keberangkatan
ini Allah Subhanahu wa Ta'ala mengutuskan malaikat maut untuk mengambil nyawa kita. Cukupkah perkara kita untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jawablah persoalan ini dengan penuh keikhlasan hati, dengan penuh keinsafan hati. Moga-moga insyaAllah Ramadan tahun ini menjadi Ramadan terbaik untuk kita sebelum kita diberangkatkan untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum saya memberhentikan khutbah yang pertama, mungkin anak-anak dan istri-istri kita tidak berkesempatan untuk mendapatkan ilmu sebagaimana yang didapati oleh tuan-tuan dalam siri khutbah pada hari ini. Khutbah kita sedang direkam oleh Penang TV. Di tengah-tengah sana, Penang TV sedang membuat rakaman khutbah kita. Dan insya Allah pada petang ini tuan-tuan boleh melayani khutbah ini. Dan ianya akan disiarkan di seantero dunia. Khutbah yang disampaikan oleh saya pada hari ini di Masjid Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq di Bakar Arang, Sungai Petani ini insya Allah. Buka TV, Penang TV dan lihatlah bagi anak-anak kita, rakan-rakan kita, teman-teman kita menyaksikannya agar sekelumit ilmu yang disampaikan oleh media mimbar Masjid Sayyidina Abu Bakar pada hari ini dapat dimanfaatkan oleh seluruh umat Islam di dunia ini insya Allah. Al-Fadhil yang berbahagia, Syekh Muaz sebentar tadi telah membuat pengumuman untuk sama-sama kita membantu menggulurkan sumbangan wakaf kita bagi menyempurnakan masjid baru yang sedang dalam proses pembenaannya. Insya Allah dalam tempoh masa yang dijangkakan masjid kita akan siap sepenuhnya dan dapatlah kita mendirikan salat di sana penuh. Kita akan mendirikan salat di dalam masjid yang sedia ada. Insya Allah Ma'had Dakwah Al-Islamiyah di Padang Noro juga sedang dalam proses pembinaan kompleks barunya yang menelan belanja sebanyak Rm20 juta. Wahai saudara-saudaraku sekalian, Ramadan Al-Mubarak merupakan peluang untuk kita meraih ganjaran pahala besar. Untuk itu Ma'had Dakwah telah mengambil inisiatif untuk mengeluarkan sampul wang raya yang boleh didapati di belakang sana dengan tujuan untuk pembangunan dakwah dan juga untuk pembangunan kompleks Ma'had Dakwah Al-Islamiyah. Tuan-tuan dianjurkan untuk sama-sama membantu apa saja bentuk kebaikan dan kebajikan demi untuk kepentingan umat Islam dan Islam itu sendiri insyaallah. Barakallahu li wa lakum fil ayati wa dzikril hakim wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatah innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا ونبينا حبيبنا وشفينا وذكرنا ومولانا محمد. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal muslimin wa razaqana minat thayyibat. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. فيا عباد الله اتقوا الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيد المرسلين وارض اللهم عن أصحابه وقرابته وأزواجه وذرياته أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات
إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك أن تؤيد الإسلام والمسلمين، وأن تعلي بفضلك كلمة الحق والدين، وأن تشمل بعنايتك وتوفيقك مولانا الملك المعتصم بالله محب الدين السلطان الحاج عبد الحليم معظم الشاه ابن المرحوم السلطان بدر الشاه. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر.